Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani bersama saya Suaran Shah dalam Berita Pagi Sabah edisi Jumaat 27 September 2024. Kerajaan negeri akan mengambil kira cadangan penyelidikan model ekonomi baharu Sabah. Cadangan itu disediakan Majlis Penasihat Ekonomi Sabah SEAC dengan kerjasama Universiti Malaysia Sabah UMS dan Institut Kajian Pembangunan Sabah IDS. Ketua Menteri Dato' Seri Panglima Haji G. Noor menerusi kenyataan berkata, pihaknya terbuka dengan cadangan berkenaan untuk membantu ekonomi negeri berkembang dengan lebih baik. Beliau turut menggesa agar SEAC menjalankan penyelidikan menyeluruh dengan melibatkan semua kementerian negeri dan pihak berkepentingan. Terdahulu, Ketua Menteri diberi taklimat mengenai cadangan model ekonomi baharu Sabah oleh Profesor Madya Dr. Sarmah Muhammad Imran Aralas dari Pusat Pembangunan dan Dasar Ekonomi UMS di Menara Kinabalu. Taklimat turut dihadiri Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Seri Panglima Safaruntong, Naib Chancellor UMS Profesor Datuk Dr. Kasim Mansor dan Ketua Pegawai Eksekutif IDS Profesor Datuk Dr. Ramzah Dambul. Pelajar yang ditawarkan melanjutkan pendidikan ke Institut Pengajian Tinggi Awam atau swasta disaran memanfaat bantuan dan beasiswa pendidikan disediakan kerajaan negeri. Ia bagi meringankan beban kewangan ibu bapa sekaligus membuka peluang pendidikan lebih tinggi kepada golongan kurang berkemampuan. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Dato' Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata, antara pembiayaan pendidikan disediakan termasuklah beasiswa Kerajaan Negeri Sabah, beasiswa Kumpulan Yayasan Sabah, Dermasiswa Majlis Ugama Islam Sabah MUIS, Perbadanan Baitul Mal Negeri Sabah serta Pejabat Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri. Apa yang penting meminta mereka untuk memohon apa-apa inisiatif yang telah disediakan oleh kerajaan. Inisiatif untuk pelajar IPT dan juga memohon beasiswa dan apa-apa sumbangan yang disediakan oleh kerajaan. Dato' Arifin yang juga adun membakut menyatakan demikian kepada pemberita selepas Majlis Jejak Menara Gading kali ke-16 tahun 2024 di Membakut. Dalam majlis ini, 103 pelajar yang ditawarkan melanjutkan pengajian ke Institut Pengajian Tinggi di peringkat ijazah, diploma dan asasi menerima bantuan keuangan. Saya akan menyambung pelajaran saya di peringkat ijazah sarjana muda dalam bidang accounting. Saya bersyukur dan berterima kasih sama Datuk karena sedikit sebanyak dapat mengurangkan beban keuangan dari ibu bapa saya. Saya sambung belajar di University Malaysia Sabah untuk kos ekonomi keuangan. Untuk bantuan yang YB bagi ini sangat membantu saya untuk membayar yuran dan saya sangat berterima kasih kerana YB memberi bantuan ini kepada saya. Saya dapat sambung ijazah di UTXM Johor di Pagoh. Saya berterima kasih kepada YB, Dato' YB Arifin atas bantuan yang telah diberikan. Penganjuran Sabah Hospitality Fiesta dan Food Hospitality Malaysia FHM Borneo edisi 2024 menjadi pemangkin pertumbuhan dan pembangunan sektor makanan dan hospitality di Sabah. Dalam masa sama merancangkan lagi sektor ekonomi dan pelancongan negeri. Develop our tourism that comes along with this hospitality. I hope that you continue next year. And with a bigger group, a bigger cycle of people that will be coming in. Not only investing in the food and hospitality, but also investing in other sectors. Dato' Christina menyatakan demikian kepada media selepas merasmikan Sabah Hospitality Fiesta dan FHM di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC Kota Kinabalu. Sementara itu, Pengarah Pembangunan Acara dan Perniagaan Informa Market Sabah Ellis Lim berkata, program tersebut menjadi platform kepada Sabah untuk memacu inovasi dan pertumbuhan mampan melalui makanan dan hospitality. We bring together, we bring Sabah on another hand. That will also help out the missions from the Ministry of Sabah. Bring the tourism solutions, services to our visitor experience. 150 jenama makanan tempatan dan antarabangsa menyertai pameran sempena program 3 hari ini bermula semalam.
5 kawasan sawah padi di Parlimen Papar terlibat dalam inisiatif mengaktifkan semula kawasan sawah padi. Ia melibatkan sawah padi di Kampung Pengalat Kecil, Kampung Biau, Kampung Lim Putong, Kampung Tamoy dan Kampung Dambai. Ahli Parlimen Papar, Datu Armizan Muhammad Ali menerusi catatan di laman Facebooknya berkata, pengaktifan semula kawasan sawah padi tersebut antara lain bertujuan membantu meningkatkan sosioekonomi rakyat sekaligus merancakkan lagi industri pertanian di Papar. Beliau berkata pihaknya akan memberi komitmen dan sokongan penuh bagi memastikan kejayaan inisiatif ini seterusnya bersama-sama mencapai agenda meningkatkan tahap sara diri SSL padi di negeri ini. Lebih penting katanya, inisiatif ini dapat menjana pendapatan rakyat khususnya pesawah. Datu Armizan yang juga Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup sebelum ini telah mengadakan lawatan ke dua kawasan terlibat iaitu di Kampung Pengalat Kecil dan Kampung Biau. Sebelum ini, Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan dengan kerjasama Kerajaan Negeri menyalurkan peruntukan sebanyak RM5.82 juta bagi pemulihan sawah padi terbiar di daerah Suk, Papar dan Tuaran bagi mengoptimumkan penggunaan tanah. Peranan kesatuan sekerja perlu dibincangkan secara menyeluruh dengan melibatkan semua pihak berkepentingan. Ini kerana kesatuan sekerja bertanggungjawab melindungi hak dan kebajikan pekerja terlibat dalam sektor industri. Ketua Pengarah Kesatuan Sekerja Malaysia, Muhammad Asri Abdul Wahab berkata, selain melindungi hak dan kebajikan pekerja, kesatuan sekerja turut menyumbang kepada kualiti ekonomi dan taraf sosial pekerja. Beliau berucap sempena program simposium pergerakan kesatuan sekerja peringkat Borneo tahun 2024, anjuran Jabatan Hal Ehwal Kesatuan Sekerja di Kota Kinabalu. Perasmian program disempurnakan Ketua Setiausaha Kementerian Sumber Manusia, Datu Azman Muhammad Yusuf. Simposium ini antara lain membincangkan hala tuju, peranan, pencapaian dan cabaran kesatuan sekerja khususnya di wilayah Borneo. Turut dibincangkan isu-isu perburuan terkini yang boleh diberi nilai tambah dan pengetahuan untuk meningkatkan pentadbiran serta pengurusan kesatuan sekerja. Setakat Jun tahun ini, terdapat 758 kesatuan sekerja berdaftar di seluruh negara dengan keahlian mencecah lebih 1.15 juta orang. Di Sabah, terdapat 84 kesatuan sekerja dengan keahlian 58,091 orang. Unit Pemimpin Pembangunan Masyarakat UPPM Dun Sekong terus menjalin kerjasama strategik dengan pelbagai pihak. Ia bagi menyantuni penduduk di kawasan kepulauan menerusi program Turun Padang. Pemimpin Pembangunan Masyarakat Dun Sekong Hazulizah Mohd Dani berkata langkah itu bagi memastikan penduduk di kawasan berkenaan tidak tercicir daripada menerima pelbagai kemudahan dan perkhidmatan yang disediakan kerajaan. Dalam masa sama memberi peluang kepada pemimpin mendekati penduduk sekaligus mengenal pasti permasalahan yang dihadapi untuk penyelesaian segera. Rakan-rakan strategik ini kita saling bekerjasama untuk menyantuni penduduk di zon kepulauan ini kerana banyak program yang telah kita adakan di bahagian darat, tetapi perlu juga kita dekati orang-orang di zon kepulauan ini. Beliau menyatakan demikian kepada RTM dalam program khidmat masyarakat di Kampung Pulau Timbang Sandakan. Penganjuran program berkenaan disambut baik penduduk kampung. Memberi peluang kepada penduduk kampung tambah mula ada bantuan-bantuan makanan dan sebagainya untuk penduduk kampung yang kita pikir untuk boleh dibantu. Dalam program ini, 150 orang terdiri ASNAP, Balu dan Orang Kurang Upaya, OKU, menerima sumbangan bakul makanan daripada bahagian Zakat dan Fitrah, Majlis Ugama Islam Sabah MUIS. Turut disampaikan 4 kerusi roda sumbangan Jabatan Perkhidmatan Kebajikan AM, JPKA. Baik, saudara, paparan itu mengakhiri perkembangan Berita Pagi Sabah kali ini. Menyusul selepas ini Berita Pagi Sarawak. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka.